اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في كل لذات أبدا أددا إم الله وإفضاله اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك إلما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَهْلُ عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تَسِرْ ربي تمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد إن شاء الله pada malam ini kita sama-sama mengulang kaji tentang fik puasa menurut mazhab al-Imam Asy-Syafi'i Al radhiyallahu anhu ta'ala kerana insya-Allah kita memohon wa balighna Ramadan Allah SWT memanjangkan umur kita sampai kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan yang mana satu Ramadan kalau mengikut perkiraan daripada takwim maka akan jatuh pada 13 hari bulan 4 ataupun 13 hari bulan April 2021 pada hari Selasa. Mudah-mudahan kita dapat mengulang kaji tentang fik puasa ini setelah setahun kita meninggalkannya. Definisi puasa. Puasa menurut bahasa adalah menahan diri dari segala perkara meskipun dari percakapan sebagaimana yang telah di contohkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala inninazartulirhamani sauman falan ukallima yawma insiya ya aku bernazar akan berpuasa maka aku tidak akan berbicara dengan manusia seharian penuh di dalam surah maryam ya adapun definisi puasa secara syariat adalah menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan puasa dari dari terbitnya fajar subuh ya jadi sebelum subuh itu ya masih lagi boleh kita itu makan minum dan melakukan apa saja yang dihalalkan ya sampai terbenam matahari maghrib dengan niat tertentu baik hmm. harus kita juga menyelusuri sejarah waktu puasa Ramadan pada permulaan Islam hmm. pada permulaan Islam seorang Muslim yang sedang berpuasa diperbolehkan berbuka jika telah terbenam matahari iaitu masuknya waktu maghrib sampai dia solat isyak atau tertidur dan jika telah solat isyak atau tidur maka tidak boleh setelah waktu tersebut untuk makan, minum dan hubungan badan antara suami isteri sampai terbenam matahari pada keesokan harinya kemudian Allah Subhanahu SWT memberi keringanan pada permulaannya dulu begitu tetapi Allah SWT meringankan, memberi keringanan iaitu boleh makan, minum atau ber hubungan badan daripada mulai terbenam matahari sampai terbitnya fajar sebelum itu sangat-sangat ketat sangat-sangat ketat Masya Allah Tabarakallah tetapi diberi keringanan oleh Allah SWT untuk umat baginda Nabi SAW wa sahbihi wa barakat salam bagaimana firman Allah SWT rajim." Uhilla lakum laylata siyamir rafathu ila nisaikum Dihalalkan bagi kalian Pada malam hari bulan puasa Bercampur Dengan isteri-isteri kalian Bermakna uh, Sebelum terbitnya uh, Waktu subuh Baik Apakah di, dalil Yang diwajibkan puasa Ramadan maka kita boleh merujuk di dalam surah al-Baqarah sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillah minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang-orang yang beriman iaitu orang yang mengucapkan dua kalimah syahadah orang kafir mereka itu tidak wajib berpuasa telah diwajibkan telah difardukan kepadamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa para ulama berkata barang siapa yang mengingkari kewajipan puasa Ramadan dan dia mengetahui hukumnya maka dia dihukumi telah keluar daripada agama Islam kafir Allahu rabbih dan jika tidak mengetahui hukum seperti baru masuk agama Islam atau tinggal di tempat yang jauh daripada ulama maka ia tidak dihukumi telah keluar daripada agama Islam kafir maksudnya orang yang sengaja sedangkan dia tahu hukum itu kefarduan itu ditinggalkan begitu juga dengan sembahyang ya. puasa Ramadan diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala maksud kafir di sini harus kita faham iaitu definasinya ...bukanlah secara mutlak... ...tetapi dia telah kufur nikmat... ...dia masih lagi Islam... ...kerana ada dua kalimah syahdah... ...pada dirinya itu... ...tetapi kufur yang mengatakan dia itu telah... ...kafir itu yang dikatakan... ...seumpama orang yang meninggalkan semahyang... ...tetapi dia mengetahui hukumnya... ...maka dia telah kufur nikmat... ...kerana kita tidak boleh sewenang-wenangnya... ...menjatuhkan hukum kafir kepada seseorang yang boleh menjatuhkan hukum hanyalah qadi. Ya? Puasa Ramadan diwajibkan oleh Allah Subhanahu taala pada tahun ke-2 Hijriah. Ya? Dalam bulan Syaban. Dan Rasulullah SAW alaihi wasallam telah melakukan puasa Ramadan semasa hidupnya sebanyak 9 kali. Dan baginda Nabi SAW alaihi wasallam wafat pada tahun ke-11 Hijriah. Kenapa dinamakan Ramadan? Terdapat khilaf perbezaan antara para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sebab dinamakan bulan Ramadan dengan Ramadan. Sebagai berikut yang pertamanya menurut pendapat sahabat Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala kerana amalan di bulan Ramadan dapat membakar dosa. Dapat membakar dosa Keduanya Menurut pendapat sahabat Abdullah bin Amr Bin Ash radhiyallahu anhu ta'ala Kerana berasal dari lafaz Ramda Yang ertinya adalah panas Yang mana ketika orang-orang Arab Akan meletakkan nama untuk bulan itu Bertetapan dengan musim panas Jadi sejarah daripada puasa Ramadan pada permulaan Islam seorang muslim yang memiliki kemampuan untuk melakukan puasa dia boleh memilih antara melakukan puasa Ramadan atau tidak berpuasa akan tetapi wajib membayar fidyah setiap hari seukuran satu mud 750 gram dari makanan pokok iaitu makanan asasi kalau kita di sini beraslah yang disedekahkan kepada fakir miskin sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang menyebutkan a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ya. dan wajib bagi orang orang yang berat menjalankannya maksudnya jika mereka tidak berpuasa tidak mampu berpuasa berat bagi dia orang yang kerja berat orang yang ada kesakit dan sebagainya nah ha. ha. maka dia tak boleh berpuasa membayar fidyah yakni beri makan orang miskin ha. kemudian Allah SWT menetapkan kewajipan puasa Ramadan ha. kemudian baru diwajibkan ketika itu ha. kecuali bagi yang tidak mampu berpuasa seumpama orang yang ada penyakit orang yang dalam keadaan keuzuran, terlalu tua dan sebagainya. Maka boleh untuk tidak berpuasa. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, auzubillahi minasyaitanirrajim. Faman syahida minkum syahra yasum". Barang siapa di antara kamu hadir di bulan ini yakni bulan Ramadan, maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu. Nah. Puasa ini kalau mengikut Imam Al-Ghazali rahimahul ta'ala dia ada tiga tingkatan iaitu yang pertamanya puasa awam ini yang paling rendah tingkat paling bawah ha, mungkin kita lah tu ha, saya tuan-tuan ha, wallahualam mungkin saya iaitu dengan menjauhi segala perkara yang dapat membatalkan puasa seperti makan minum dan lain-lain ha, dia jaga betul Jangan batal saja. Yang keduanya tingkatannya puasa khusus. Iaitu tingkat ini tingkat yang menengah. Iaitu tingkatan orang-orang yang soleh. Iaitu menjaga diri dari segala kemaksiatan. Baik dengan matanya, baik dengan telinganya, baik dengan percakapannya. Ada jaga betul. Ini orang-orang yang soleh. Ya dan tingkatan ketiga puasa khususnya khusus iaitu tingkat yang paling tinggi sekali yang atas sekali iaitu tingkatan para nabi dan wali-wali Allah Subhanahu wa taala iaitu menjauhkan diri dari selain daripada Allah Subhanahu wa taala baik keutamaan puasa Ramadan ini kalau kita menyelusuri firman Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah SWT berfirman rajim, wassa wassa kasira. Kasira wa ajran laki -laki dan orang rajim, dan orang-orang yang beriman dari syaitan rajim, dan orang-orang yang beriman dari syaitan rajim, dan orang-orang yang beriman dan orang yang dan yang dan perempuan yang menjaga kehormatannya laki-laki dan perempuan yang banyak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala Allah telah menyediakan bagi mereka ampunan dan pahala yang besar dan di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga berfirman auzubillahi minasyaitonir rajim Kulu washrabu hani an bima aslaftum fil min khaliyah kepada mereka dikatakan makan dan minumlah dengan sedap disebabkan amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu jadi waktu siangnya kita berpuasa malamnya makanlah yang sedap-sedap ha, itu orang kita pergi bazar Ramadan tu tak kisahlah ha, dengan nasi beraninya dengan ayam perciknya dengan airnya berbagai-bagai tetapi jangan sampai tumbang hingga kita tidak dapat menunaikan ibadat Al Imam Waqi radhiyallahu wa taala berkata ia dimasukkan dengan hari-hari yang telah lalu iaitu hari-hari puasa. Baik. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bersabda li saimi farhatani. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Orang yang berpuasa mendapatkan dua kebahagiaan. Kebahagiaan tak kala berbuka dan kebahagiaan tak kala berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan, memang kita ketika berpuasa kan, ketika hampir waktu buka tu masya-Allah tabarakallah gembira tak? Pasti kita gembira. Ha? Bagi orang yang tak berpuasa tak rasa apa lagi dah. Ha. Dan dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda santum saimi tasbih wa namuhu ibadah doa uhu mustajab, wa alamuhu mudha'af uh, diamnya orang yang berpuasa dihitung sebagai amalan tasbih dia diam ketika puasa dapat ganjaran pahala dihitung sebagai dia bertasbih dan tidurnya adalah ibadah masya-Allah tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah tetapi jangan tidur lama-lama uh, ramai yang tidur waktu siang uh, dia nap sekejaplah uh, terutamanya orang-orang yang bekerja. Jadi uh, ketika lunch hour tu tak boleh pergi lunch, uh, dia pergi surau, surau pula. Masya-Allah tabarakallah. Buka aircon, uh, masjid pun buka aircon. Uh, dia singgahlah. Ha uh, tak apalah, tidurlah sebentar. Huh? Uh, Tidur sebentar, qaidlullah uh, uh, sebab nak kuatkan diri pada malamnya untuk beribadat. Dan doanya mustajab dikabulkan. Banyakkan berdoa ketika bulan Ramadan kerana doa kita itu dimustajabkan oleh Allah SWT dan pahala amalannya dilipat gandakan dengan sedekahnya dilipat gandakan apa saja kebaikannya dengan solatnya dengan baca Al-Qurannya semua dilipat gandakan Masya Allah Tabarakallah itu sebab ramai orang yang mengambil peluang pada bulan Ramadan yang menjamu orang makan yang memberi orang minum yang membantu orang lain melakukan kebajikan apa saja kerana nak mendapat lipat ganda daripada ya, setiap kebaikan yang dia lakukan itu. Kerana itu janji daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: "Lau azin Allah Taala di wati wal ardi antakalma labashshara man saw mashara ramadhan bil jannah". Jika seandainya Allah Subhanahu wa ta'ala memberi izin kepada langit dan bumi untuk berbicara. Niscaya keduanya iaitu langit dan bumi akan mengkhabarkan kepada orang yang berpuasa di bulan Ramadan bahawa ia akan mendapatkan syurga. Seronok kan kalau kita tu dapat dengar ha, apa yang diucapkan oleh langit dan bumi kepada kita bahawa kita tu ahli syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda ya fi ramadan la ummati an takuna sanatu ramadan jika para manusia mengetahui keutamaan bulan Ramadan nescaya mereka akan menginginkan setahun penuh semuanya dijadikan bulan Ramadan mana tidaknya amalan dilipat gandakan rezki masy... memang masuklah ya, orang berniaga bulan Ramadan kan masya-Allah tabarakallah ada macam bazar Ramadan dan sebagainya dia tak nak lain ha, bulan Ramadan itu merupakan satu ha, peluang keemasan bagi orang-orang yang berniaga ha, bagi mereka-mereka yang mencari kebaikan silakan buat kebaikan sebanyak-banyaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersada wallazi nasi biadihi la فمص فمص صائمي عند الله من ريح المسك إنما يترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي وصيام لي وأنا أجري به كل حسنة بأشر أمثالها إلى سبع عمي سبع عمي sifin illa siyama fahuwa li wa'ana ajazi dan demi yang memiliki jiwaku yakni Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya aroma mulut orang yang berpuasa lebih harum di hadapan Allah dari aroma minyak misik bau mulut orang yang berpuasa kan ada bau lain macam sikit kan tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih harum daripada bau kasturi sesungguhnya dia telah meninggalkan syahwatnya makanannya dan minumannya semata-mata kerana ku semua yang dihalalkan oleh Allah semata telah ditinggalkannya makan halal minum halal ha? menggauli isteri juga halal tetapi ditinggalkan kerana Allah subhanahu dan puasa hanyalah untukku dan aku yang akan memberi pahalanya setiap hasanat yakni pahala ibadat Ha? akan aku lipat gandakan pahalanya 10 kali lipat sampai 700 kali lipat kecuali puasa maka dia untukku dan aku sendiri yang akan memberikan pahalanya tanpa balasan maksudnya yang lain semua dilipat gandakan oleh Allah sebab ha? sebagaimana sedekah juga ha? dilipat gandakan oleh Allah sampai 700 kali lipat tetapi puasa MasyaAllah lebih lagi yang kita tidak mengetahui Allah yang akan memberinya. Masya-Allah tabarakallah. Ha? Itu yang kita nak. Itu sebab kita mencari ganjaran pahala sebanyak-banyaknya bulan puasa itu. Walaupun memberi minum atau memberi ha, menghantar kuih ha, pada jiran-jiran kita buat kuih Petang-petang kan ha, suri rumah jadi bagi jiran sikit ah ha, itu amalan-amalan yang sangat baik nah sangat-sangat hmm, baik maka dengan itu lakukanlah apa saja sebagaimana yang disebutkan wuzu <tuh> minal amali matati kun fa innallaha la yamal hatta tamallu lakukanlah ha? apa saja amalan yang termampu oleh kamu kerana sesungguhnya Allah tidak pernah merasa jemu sehingga kamu sendiri yang merasa jemu Masya Allah Tabarakallah Allah tak pernah jemu Nak bagi kepada kita ganjaran Baik <tuh> Faedah ya Kita lihat daripada puasa ini Perbezaan para Pendapat para ulama Mengenai makna Hadis aroma mulut orang yang berpuasa Lebih harum di hadapan Allah SWT Daripada aroma minyak misik Adalah Sebagaimana pendapat Al-Imam Ibnu Adi Salam radhiyallahu anhu taala terjadi di akhirat nanti di akhirat nanti Ha? Adapun pendapat Al Imam Ibn Salah, rahimahullah Taala terjadi di dunia. Baik. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berkutbah yaitu ha? tak kalau masuknya bulan Ramadan pada hari terakhir di bulan Sya'ban, Kutbah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nas wahai para manusia. Ha? إنه قد لكم شهر مبارك مبارك فيه ليلة خير من ألف شهر فرض الله صيامه وجعل قيام الليل تطوعا فمن تطوع فيه بِخَتْلَةٍ من الخير كان كمن أدى فريدة فيما سواه ومن أدى فيه فريدة كان كمن أدى سعين فريدة فهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وهو شهر المواسة وهو شهر يزاد رزق المؤمن فيه من فطر صائما كان له إدقاء رقبة ومعفرة لذنوبه قيل يا رسول الله Laisa kullana yajidu ma hmm? Yufattaru sa'in nah, Sahabat tanya kan nanti Nanti kita tanya malah Qala uh, ya. Yutillahu haza sababi man Fattara sa'iman Ala mazqati labanin Atau tamrah Atau syarbatin ma. ومن أشبع صائما كان له معفرة لذنوبه وسقه الله من حوضي شربة لا يسمع حتى يدخل الجنة وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا وهو شهر أوله رحمة وأوسته مغفرة وآخرة عتق من النار وَمَنْ خَفَّتَ عَنْ مَوْلُوكِهِ فِيهِ أَعْتَقَهُ اللَّهُ مِنَ النَّرِ رواه الإمن الخزيمة والبحاكي حديث ini ha? maka Rasulullah SAW ketika kutubah wahai pada manusia hmm, sesungguhnya telah datang bayangan bulan yang penuh keberkahan terdapat di dalamnya satu malam yang lebih mulia daripada seribu malam iaitu Lailatul Qadar Allah telah mewajibkan untuk berpuasa dan menjadikan Qiyamul Lail iaitu solat sunat tarawih sebagai amalan, amalan sunnah berang siapa yang mengerjakan satu amalan sunah. maka dia akan mendapatkan pahala mengerjakan amalan fardu subhanallah ha? di selainnya kalau yang lain amalan sunat sunatlah tetapi bulan Ramadan amalan sunat ha, seumpama mendapat ganjaran melakukan amalan fardu. Dan barang siapa yang mengerjakan di dalam bulan tersebut amalan fardu maka dia akan mendapatkan pahala sama dengan pahala mengerjakan sabaran, sabar, banyak cubaan, banyak dugaan, sabaran. Dan pahalanya sabar adalah masuk syurga. Subhanallah. Dia adalah bulan saling memberi dia adalah bulan ditambahkan rezeki orang mukmin. Barang siapa yang memberi makan orang yang berpuasa Maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahala membebaskan budak Dan menjadi penghapus dosanya Salah seorang berkata kepada Rasulullah Ya Rasulullah, wahai Rasulullah Bukan semua orang di antara kita mampu memberi makan kepada orang yang berpuasa Sebab sahabat ada di antara mereka itu hamba sahaya yang tidak mampu Maka Rasulullah SAW pun menjawab Allah akan memberi pahala ini kepada siapa yang memberi makan orang yang berpuasa meskipun hanya dengan seteguk susu atau satu biji kurma atau seteguk air minuman dan barang siapa yang memberi makan orang yang berpuasa sampai dia kenyang masya-Allah tabarakallah maka amalan tersebut akan menjadi penghapus dosanya dan Allah akan memberi minum dari hausku iaitu telagaku. Ha? Iaitu dengan minuman yang tidak akan haus sampai dia masuk syurga. Dan dia akan mendapatkan pahala puasanya tanpa terkurangi pahala yang dia beri makan. Di, dia adalah bulan yang permulaannya adalah rahmat. Dan pertengahannya adalah ampunan dosa. Dan penutupnya adalah pembebasan daripada neraka dan barang siapa yang memberi keringanan kerja untuk ah ha, budak pelayannya atau pembantunya maka Allah akan membebaskan dirinya dari neraka masyaallah tabarakallah itu sebab orang-orang dulu suka menjamu orang makan kan buka puasa dijemput datang ke rumah ah ha, buat jamuan buka puasa dan sebagainya masyaallah tabarakallah ha jadi di antara keutamaan-keutamaan bulan Ramadan adalah sebagai ah ha, berikut yang boleh kita ambil uh, ha, iktibar kerana bulan itu adalah, adalah bulan turunnya Al-Quran Al Karim Syahrul Ramadhan uh, ha. hmm? Syahrul Ramadhan Al-Ladhi Anzala Fihi Quran Hudal Linnasi Wa Bayina Timminal Huda Wal Furqan Kemudiannya dibuka pintu syurga. Pintu syurga tidak akan ditutup. Yang ditutup pada bulan Ramadan ialah pintu neraka. Jadi jangan buat jahat lah. Pintu neraka tertutup kan. Kemudiannya, keempatnya pahala amalan sunnah. Sama seperti pahala amalan fardu. Semai tarawih ke, semai sunat ke. Dan pahala amalan fardu lipat gandakan menjadi 70 kali lipat. Kemudiannya terdapat di dalamnya kiamulail iaitu Salat Sunat Tarawih Salat Sunat Tarawih ini eh, Boleh kita lakukan secara berjamaah Boleh kita buat secara sendirian Boleh kita buat di masjid Boleh kita buat di rumah kita Jadi terpulang dia eh, Nak buat berapa rakaat Silakan Salat Tarawih itu eh, Tarawihah Rehat-rehat Masnah-masnah Kata Rasulullah SAW Iaitu dua rakaat dua Jadi Tuan-tuan eh, nak buat berapa nak buat 8 boleh Dengan 3 witir Nak buat 20 dengan 3 witir boleh Nak 36 rakaat dengan 3 witir boleh 40 rakaat dengan 3 witir boleh 100 rakaat dengan witir boleh Silakan La yukalifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak membebankan seseorang itu Memberatkan seseorang itu Menurut kemampuannya Apa yang kita mampu Kalau mampu 8 Silakan 8 Maka orang yang buat 20 Jangan cela orang yang buat 8 uh, Jangan mencela Itu satu perbuatan yang tidak baik Jangan disindir-sindir Jangan dipeli-peli Itu tidak baik uh, Asyik 8, asyik 8 Dia kata jangan Kadang-kadang uh, yang 8 itu lebih ikhlas lagi Kita tidak tahu Masya Allah, Tabarakallah uh, Kemudiannya para syaitan diikat ah, ha, baik kan syaitan itu diikat Tidak mengganggu umat manusia Kalau tidak terlepas syaitan itu Susah juga kita Kerana godaannya sangat-sangat menggodakan Syaitan ini jangan main-main ha, Cuma kita Hanyalah ha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Berperang dengan nafsu saja ketika itu ha, Bulan ditambahnya rezeki orang mukmin. Ha, terdapat di dalamnya Lailatul Qadar Ha, iaitu satu malam yang lebih utama dari seribu bulan Sebagian ulama' menjelaskan ha, Tiga amalan memiliki pahala yang sangat besar Tanpa ada batasan pahalanya iaitu puasa Kerana ia berdasarkan sabda baginda Nabi SAW Kullu hasanatin bi asri ansaliha Ila sam'ami atid di'alfin illa siyam fa huwa li wa ana ajzi setiap hasanat pahala ibadat akan aku lipat gandakan pahalanya 10 kali lipat kata Allah sampai 700 kali lipat kecuali puasa maka dia untukku dan aku sendiri yang akan memberikan pahalanya tanpa batasan kemudian sifat sabar sabarlah uh, bulan ramadan ni sabar ketika di jalan raya jalan raya jam sabarlah kadang-kadang kita itu diganggu sabar. Ha? Kerana firman Allah Subhanahu Wa Taala yang menyebutkan auzubillahi minasyaitonir rajim innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batas. Memang kita lapar, kita dahaga, panas pula tu masya-Allah. Jadi sabar. Itu ganjaran pahala yang besar. Ha? dan memaafkan orang yang buat kesalahan kepada kita dan berbuat baik. Maka nah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, waman afa wa asdaha fajruhu ala Allah. Nah, maka barang siapa yang memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah. Nah, jadi maksudkan berbuat baik pada ayat ini iaitu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada kita. Nah dia suka ganggu kita, dia suka fitnah kita, dia suka buat kita macam-macam lah. Tak kisah dah. Tapi kita sabar. Kita maafkan dia. Ha. itu satu akhlak yang sangat terpuji. kita belajarlah. lah ha. walaupun sebelum ini kita tidak baik dan sebagainya. Tapi setelah Allah bagi peluang kepada kita untuk menyambut Ramadan pada tahun ini, kita nak menjadi yang lebih baik. Kita mengaku tentang diri kita, kekurangan yang ada pada diri kita. Tetapi kita nak menambah baik amalan kita kita nak berubah menjadi orang yang baik eh? kerana kita juga layak untuk menggapai syurganya Allah dan mendapat pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala baik Bagaimana pula bagi orang yang berkeinginan agar bulan Ramadan cepat berlalu? Masya Allah, Tabarakullah. Al-Imam Ibn Hajar r.a. berkata, eh? Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah Ta'ala berkata berkeinginan agar bulan Ramadan cepat berlalu hukumnya adalah haram dan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar sedangkan bangga dengan kedatangan bulan Ramadan maka pahalanya adalah syurga kita seronok kan bulan Ramadan nak datang bangga kita ha, bangga kita dapat bulan Ramadan tu tapi bagi orang yang tak suka berpuasa dia kata lambat lagi kena raya ha, uh, penat dah berapa hari lagi dia kira hari nak raya Allah Allah tidak suka kepada bulan Ramadan itu maka uh, kata Imam Ibn, Ibn, Ibn Hajar hukumnya haram hukum-hukum uh, puasa yang pertama ada empat uh, pertamanya wajib pada enam perkara iaitu puasa Ramadan itu wajib puasa Qada. kalau ada tertinggal maka cepat-cepat Qada. ha. Uh, Puasa kafarah seperti kafarah dihar Iaitu Memumpamakan sang isteri dengan salah seorang mahramnya Dia kena puasa kafarah tu uh, Kemudiannya puasa sebagai ganti Membayar dam denda haji atau umrah uh, Kemudiannya Puasa sebelum sunat Salat sunat istiqah uh, Bapak bila Pemerintah kita Mewajibkan kita berpuasa Maka wajib kita ketika itu Uh. Puasa nazar Ada orang bernazar Nanti kalau anak aku pas SPM Dengan uh, uh, Kelulusan yang cemerlang Keputusan yang cemerlang uh, Saya akan berpuasa dia kata Maka hukumnya wajib uh, Baik, Kemudiannya sunnah Terbagi kepada Tiga bahagian iaitu puasa yang disunnahkan Setiap tahun uh, Sekali Setiap tahun sekali ada puasa sunnah uh, Sumpah pun puasa pada Hari Arafah, puasa 6 hari dalam bulan Syawal dan puasa Tasu'a iaitu dan puasa Ashura Baik. Kemudiannya puasa yang disunahkan setiap bulan sekali uh, seperti uh, pertengahan bulan. Uh, tanggal 13, 14, 15 dan pada akhir bulan tanggal 28, 29, 30. Dan puasa yang disunahkan setiap minggu sekali seperti pada hari Isnin dan Kamis. Ha, baik. Makro. Ha, ada juga puasa tapi makro. Seperti puasa pada hari Jumaat saja. Ha, atau Sabtu saja. Atau hari Minggu saja. <tik> sebab dimakruhkan berpuasa pada hari tersebut sebab kerana apa? Puasa pada hari Jumaat saja makruh kerana dikhawatiri Dapat melemahkan amalan-amalan Yang selayaknya dilakukan pada hari Jumaat Sebagaimana Sabda Rasulullah SAW La yasum ahadukum Yawman jum'ah ah, Illa An yasumu yawman Qablahu Aw yaman ba'dah ha? Janganlah kalian berpuasa Pada hari Jumaat Kecuali jika kalian akan berpuasa Satu hari sebelumnya Atau satu hari setelahnya kalau kita nak puasa hari Jumaat Kamis tu puasa digabungkan Kamis dengan Jumaat ataupun uh, Jumaat dan Sabtu uh, puasa pada hari, hari Sabtu saja uh, atau hari Minggu saja uh, ni puasa sunnah Nah, Hukumnya adalah makro kerana orang-orang Yahudi mengagungkan hari Sabtu. Uh, dan orang-orang Nasrallah mengagungkan hari Minggu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wa berkata, "La tasumu yawm as-sabt illa fi maf." Ha? Tarid alaikum. Hmm. Janganlah kalian berpuasa pada hari Sabtu kecuali atas hari yang telah diwajibkan untuk kalian berpuasa. Macam bulan Ramadan ada hari Sabtu maka wajib. Tetapi kalau hari Sabtu saja itu takut menjadi tasyabuh mengikut orang-orang ha, Yahudi ataupun hari Ahad saja mengikut orang-orang Nasara dan sebagainya. Ha itu sebab lain hal kalau digabungkan dengan satu hari sebelumnya atau satu hari setelahnya maka hukumnya tidak makruh. Ha haram. Ha, ada juga puasa yang haram masya-Allah tabarakallah. Baik puasa ini tapi haram ha, terbagi kepada dua bahagian ha haram dan sah. Yaitu puasa seorang isteri tanpa izin suaminya ha, Itu sebab ha, Muslimat ambil ha, Tentang perkara ini ha, Nak puasa sunat ha, Minta izin dulu dengan suami Mana tahu suami itu berkeinginan Akhirnya tertahan keinginannya hmm. Kemudian haram dan tidak sah ha, Pada lima masalah ha, Pada lima masalah Iaitu puasa pada hari raya Idul Fitri tanggal 1 Syawal dia puasa. Hukumnya haram, tak sah. Mana boleh puasa Itu untuk hari gembira ha, Puasa pada hari raya Idul Adha Tanggal 10 Zulhijjah, Dia pun puasa ha, Haram dan tidak sah Walaupun puasa itu baik Dalil dilarangnya berpuasa pada dua hari raya di atas adalah hadis Yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah Radian Ta'ala Inna Rasulullah SAW Naha an siyami yaumain Yaumil adha Wa yaumil fitri Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang berpuasa pada dua hari hari Idul Adha dan hari Idul Fitri. Kemudiannya puasa yang haram iaitu puasa pada hari Tashrik iaitu 11, 12, 13 pada bulan Zulhijah. Dalil dilarang, dilarang puasa pada hari Tashrik adalah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Amr radhiyallahu taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ayyamu tasyriq ayyamu Aqdin, wa washur bin wasalah fala yasuman fiha ahad hmm? hari tasyriq adalah hari makan dan minum dan solat jangan ada satu pun dari kalian yang berpuasa nabi larang ketika itu Kemudiannya Puasa setelah pertengahan bulan Syaban Dari hari ke-16 sampai akhir bulan Ramadhan ha, Ini Ni dah pertengahan lah kan bulan Syaban Maka hukumnya haram ha, ha, Macam mana tu? Ha, haram Kecuali orang yang dah mengamalkan Isnin Kamis Isnin Kamis tu ha, Tak boleh puasa Pertengahan bulan Syaban Dari hari ke-16 sampai akhir bulan Ada pula hari Syak kan Kemudian puasa pada hari Syak iaitu hari ke-30 pada bulan Syaban apabila sebagian muslimin melihat hilal bulan sabit akan tetapi masih diragukan atau yang melihat termasuk orang-orang yang tidak diterima kesaksiannya ha, di hadapan hakim seperti anak kecil dan perempuan ha. kita bahas sedikit berpuasa pada pertengahan bulan Syaban atau pada hari Syak berpuasa setelah pertengahan bulan Syaban atau pada hari Syak hukumnya adalah haram dan tidak sah Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Izan tasafu sya'ban Fala tasumu hatta yakuna ramadhan Jika telah masuk pertengahan bulan sya'ban Maka janganlah kalian berpuasa Sampai memasuki bulan ramadhan Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man sayam man syakki Faqada asa abal qasim Barang siapa yang berpuasa pada hari sya' Maka dia telah menentang syariat Abal Qasim Sallallahu alaihi wasallam wa ha? Berpuasa ha? Setelah dengan bulan Sya'ban Atau pada hari Syak Hukumnya ada haram dan tidak sah Kecuali pada tiga masalah Hukumnya boleh dan sah Iaitu Jika puasa wajib Seperti puasa qada, Puasa Fardu atau Sunnah Atau Kafarah Itu boleh ha, Ataupun Jika telah pun menjadi rutin ha, Setiap Isnin, Kamis dia puasa Aa, maka tetap boleh dilakukan meskipun setelah pertengahan bulan Syaban ataupun bers jika bersambung dengan tanggal 15 Syaban maka boleh baginya berpuasa pada tanggal 16 Syaban dan seterusnya apabila terputus tidak berpuasa maka tidak boleh pada hari berikutnya untuk berpuasa kesimpulan keadaan dan hukum puasa di hari Syak iaitu hari ke-30 pada bulan Syaban apabila sebagian muslimin melihat hilal bulan sabit akan tetapi masih diragukan ada tiga keadaan. keadaan jika yakin dengan kebenaran khabar dari seseorang bahawa besok adalah bulan Ramadan maka hukumnya adalah wajib untuk niat puasa Ramadan dan wajib untuk berpuasa dan hukum puasanya adalah sah meskipun besok harinya tidak terbukti bulan Ramadan keduanya ha? jika memiliki pikiran, perkiraan kuat atas kebenaran khabar dari seseorang bahawa besok adalah bulan Ramadan Maka hukumnya adalah sah untuk niat puasa Ramadan dan sah untuk berpuasa dan hukum puasanya adalah sah. Jika pada malam harinya terbukti bulan Ramadan dan jika tidak terbukti maka tidak sah puasanya. Jika ragu dengan kedatangan khabar dari seseorang bahawa besok adalah bulan Ramadan maka hukumnya adalah haram untuk niat puasa Ramadan dan haram untuk berpuasa dan hukum puasanya adalah tidak sah meskipun besok harinya terbukti bulan Ramadan. Ha, jadi kesimpulannya ini ada kita boleh lihat daripada syarah muqaddimah hadramiah insya-Allah kita akan aa, sambung lagi mungkin besok selepas daripada solat isyak ha besok hari Kamis selepas kita beramal selepas maghrib membaca surah kafir atau surah yasin ataupun ratib al-hatas ataupun ratib hadat dan sebagainya jadi kita sambunglah sedikit insya-Allah mudah-mudahan Uh, sedikit yang perkongsian ini akan memberi manfaat pada diri saya sendiri dan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala azza wa billahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh